Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke siri webinar Guru Perpustakaan dan Media Negeri Kedah Tahun 2020. InsyaAllah kita akan bersiaran lebih kurang beberapa minit sahaja lagi. Untuk makluman semua, siri webinar ini diadakan sempena bulan Kempen Gerakan Membaca dan Perintah Kawalan Pergerakan yang sedang berlangsung sekarang. Semua guru dialu-alukan menyertai webinar ini. Sebelum memulakan siri, saya bacakan dahulu tata cara semasa anda berada di dalam talian webinar. Terima kasih kerana menyertai sesi ini. Pastikan anda berada di dalam sesi ini sehingga selesai. Webinar ini layak direkodkan dalam SPL KPM di bahagian pembelajaran kendiri. Panduan dan link kehadiran akan diberi oleh pihak urusetia dari masa ke semasa. Jika peserta ada soalan yang ingin diajukan, boleh menggunakan link soalan yang diberi dari masa ke semasa sepanjang sesi webinar berlangsung. Soalan akan dipilih secara rawak dan dikemukakan kepada panel di hujung sesi webinar. Untuk makluman penonton, sesi ini direkodkan dan anda boleh melihat semula sesi ini di saluran channel YouTube ASTP Kedah. Anda dimohon tidak berkongsikan pautan link kehadiran di tempat lain bersama kita menjaga integriti profesionalisme guru. Sebelum kita memulakan sesi ini, marilah sama-sama kita membaca doa bagi memperkati majlis dan semoga wabak COVID-19 yang melanda negara ini dapat pulih dengan segera. A'udzubillahi <Sessizuk> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك سلامه في الدين وعافيه في الجسد وزياده في العلم وبركه في الرزق وتوبه قبل الموت ورحمه عند الموت ومغفره بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاه من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تذر قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin, amin, ya rabbal alamin. Untuk sesi ini, saya Cikgu Amir Hamzah bin Adnan, Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Merbuk, selaku teknikal dan Cikgu Amirah bin Salim dari Sekolah Menengah Kebangsaan Masuri, selaku moderator pada hari ini. Tanpa melengahkan masa, saya serahkan sesi ini kepada Puan Moderator. Dipersilakan. Terima kasih Cikgu Amir. Uh. Selamat datang ke uh, siri webinar Guru Perpustakaan dan Media sempena bulan Kempen Gerakan Membaca dan Perintah Kawalan Pergerakan kepada semua peserta-peserta webinar pada petang ini. Okay, di sini adalah uh, untuk sesi yang ketujuh di mana uh, sepanjang sesi ini Peserta-peserta uh, boleh menggunakan link ini untuk bertanyakan soalan okay. uh, Link ini dibuka sepanjang sesi untuk sesi yang ketujuh ini uh, Guru-guru, peserta-peserta webinar boleh uh, screenshot ataupun uh, take note dahulu Untuk link ini supaya sepanjang sesi kalau ada apa-apa soalan boleh saja bertanya melalui link yang diberikan iaitu http double dot double slash okay. gg dot gg slash soalan dash sesi dash tujuh. Okey untuk huruf besar make sure kena tulis huruf besar juga. Okey untuk sesi pada jam 2.30 ini iaitu sebentar lagi adalah berkaitan dengan penghasilan poster menggunakan Canva. So kalau peserta-peserta uh, ataupun cikgu-cikgu yang mengikuti di live streaming Google Meet uh, nak tahu apa tu Canva, so kena dengar betul-betul sesi perkongsian daripada cikgu, yang uh, cikgu Muhammad Rizwan. Okey, so di sini saya bacakan sedikit biodata ringkas berkenaan berkaitan dengan Cikgu Rizwan iaitu beliau berasal daripada Kulim Kedah di mana sekarang mengajar di SK Jalan Selama Serdang Kedah latar belakang pengajian iaitu Ijazah Sarjana Muda Perguruan Matematik di IPG KDRI. Kemudian uh, seterusnya melanjutkan pelajaran uh, iaitu Ijazah Sarjana Sastra Pendidikan Matematik USM. Di sini ada beberapa pencapaian beliau yang disenaraikan iaitu yang pertama adalah uh, beliau merupakan admin digital classroom. jaya pengurusan data dan maklumat negeri Kedah 2019 hingga kini. JUKSR matematik negeri Kedah 2017 2019 JU Digital Learning daerah Kulim Bandar Baru 2020 MIE Master Trainer 2019 2020 dan juga beliau merupakan pengerusi bagi persatuan uh, PGSM Kedah 2019 2020. Okey. Tanpa apa melengahkan masa. Uh, saya menjemput Cikgu Muhammad Rizwan untuk perkongsian pada petang ini. Yang segala hormatnya, dipersilakan. Okay, terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Amirah selaku moderator pada hari ini. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, salam sejahtera kepada para uh, guru ada di dalam talian. Okay, selamat datang saya ucapkan kepada semua guru ke sesi webinar pada petang ini dan untuk sesi petang ini saya akan uh, membentangkan berkongsikan dengan cikgu-cikgu semua uh, penghasilan poster menggunakan Canva. Okey baik, kita teruskan. Okey tadi bila telah dibacakan Okey baik, Selebih so, dahulu uh, sebagai pengenalan, okey saya nak tarik minat rakan-rakan uh, guru yang berada dalam talian sekarang ni. Okey, uh, ini fakta yang saya ambil daripada MIT uh, 2014 yang mengatakan bahawa 90% daripada informasi dihantar ke otak adalah dalam bentuk visual. Uh, jadi kalau kita tengok maklumat tu, uh, suatu maklumat, suatu di sekeliling kita ni kita lebih berminat untuk ambil uh, visual dulu, maksudnya apa perkara-perkara yang menarik berkaitan dengan warna berkaitan dengan bentuk, berkaitan dengan uh, reka bentuk ataupun poster, gambar dan sebagainya jadi kalau kita tengok tu, kita fokus kepada yang terdulu sebab 90% daripada informasi memang dihantar menggunakan kaedah visual dan bentuk visual ok jadi, inilah pentingnya untuk saya kongsikan pada petang ni iaitu uh, kita nak gunakan uh, aplikasi Canva ya Okey, apa itu aplikasi Canva? Okey, sebelum tu kita tengok dulu. Okey, poster ni ialah satu proses untuk kita tukarkan maklumat dalam bentuk teks ke dalam bentuk yang ringkas dan mudah difahami. Kalau kita baca teks sebagai contohnya teks karangan kan. Ha jadi kita nak ringkaskan maklumat-maklumat dalam tu kita nak jadikan dia satu bentuk yang lebih ringkas dan uh, dan diterjemahkan dalam bentuk visual. Ha yang tu yang kita nak buat untuk poster. Okey baik, kita tengok uh, seterusnya. Okey, Canva ni adalah satu aplikasi yang kita boleh gunakan untuk membuat infografik secara berkesan. Okey, bahan-bahan infografik apa yang kita boleh buat? Okey, antara ni ialah poster, aa, persembahan, banner, okay, risalah ataupun kita panggil flyers, okay, pamplet, kad, jem, kad bisnes dan kad jemputan dan sebagainya. Sebenarnya banyak sangat aa, bahan yang kita boleh hasilkan menggunakan aplikasi Canva ni. Okey, kita teruskan. Okey, kenapa uh, kita nak pilih Canva? Sebab yang pertama dia mudah. Sebab kita boleh pilih saja daripada uh, ribuan template yang sedia ada, bahan yang sedia ada dalam tu. Dan yang kedua ia adalah percuma. Dan hasil dia memang wow lah sebab kita sesaja uh, kita boleh search, kita boleh cari saja template yang kita nak dan kita boleh hasilkan pelbagai jenis bahan uh, berbentuk poster, berbentuk infografik dan sebagainya. Okey, jadi kita tengok untuk petang ini Okey, saya menggariskan kita ada empat objektif yang nak dicapai uh, untuk petang ini. Yang pertama, uh, saya nak terangkan bagaimana untuk kita mendaftar akaun sebelum menggunakan aplikasi Canva. Okey, jadi kalau tak ada akaun, kita kena daftar dahulu. Tapi bagi yang dah ada, kita boleh terus login lah. Okey, yang kedua, saya nak terangkan sedikit uh, supaya kita dapat memahami fitur fitur yang terdapat dalam aplikasi Canva. Okey, untuk petang ini saya akan tunjukkan aplikasi Canva dalam versi web, bukan uh, version apps di handset ataupun di uh, tablet ya. Jadi saya terangkan dalam version uh, web supaya semua orang boleh sama-sama ikuti dan buat hands on bersama-sama dengan saya. Okey, yang ketiga, uh, kita nak mereka bentuk poster mudah secara hands on dan yang keempat kita nak berkongsi poster yang telah dihasilkan tu okey bagaimana kita nak kongsikan nak download dan sebagainya okey itu empat objektif untuk sesi webinar kita pada petang ini okey kita teruskan okey sebelum kita ber, uh, teruskan dengan webinar kita ni uh, sebagai persiapan... Saya harap cikgu-cikgu semua boleh sediakan uh, kalau ada peranti lebih tu kita uh, boleh gunakan dua lah. Satu untuk kita tonton webinar dan satu lagi kita nak gunakan untuk buat sesi hands-on bersama-sama. Uh, supaya nanti bila cikgu, rakan-rakan uh, guru di luar sana uh, dengar dan Siapa yang berpeluang untuk ikut lagi baiklah supaya aa, apa yang saya sampaikan petang ni lebih berkesan. Aa, tapi andai kata kalau cikgu tak ada device lain, tak apa nanti cikgu-cikgu boleh cuba kemudianlah aa, menggunakan, aa, mem, aa, nanti saya akan bekalkan nota kepada cikgu-cikgu untuk aa, macam mana kita nak hasilkan poster. Okey baik, kita teruskan. Okey yang pertama kita tengok ialah mendaftar akaun sebelum menggunakan aplikasi Canva ni. Okey bagaimana kita nak Okey saya terangkan dulu uh, tadi saya ada sebut berkaitan dengan uh, Canva version Android ataupun iOS okey sebenarnya memang ada eh kita boleh download sebenarnya aplikasi ni Android di uh, Google Play dan I, apa untuk apps uh, di iOS ataupun iPad OS kita boleh download daripada uh, App Store jadi kita boleh gunakan sebenarnya cuma hari ni saya akan terangkan uh, jenis yang uh, antara muka menggunakan uh, version web uh, website ya kita buka website www.canva.com. Jadi di situ kita akan uh, kita akan daftar dulu account bagi yang belum daftar lah. Okey, seterusnya. Okey, uh, kalau kita buka website canva.com bagi yang tak pernah buka, okey, ada yang dia akan paparkan macam ni. Okey, so di sini uh, kalau kita tengok ada beberapa perkara yang penting yang perlu kita tengok. Okey, kita nak daftar account, kita perlu tekan button sign up. Okey, kalau contohnya cikgu-cikgu buka dan version dia uh, dalam bahasa yang selain bahasa English uh, Jadi kita boleh uh, Tukar di bahagian bawah tu uh, Tetapan bahasa Kita boleh tukar tetapan bahasa tu Supaya uh, bahasa tu bahasa, bahasa Inggeris lah Sebab uh, first time saya buka baru ni uh, Dia keluar dalam bahasa lain uh, Jadi kalau cikgu laku macam tu pada cikgu Cikgu tukar bahasa Jangan panik lah Okay ni salah satu uh, First time buka dia mungkin keluar macam ni Dan semalam saya try buka Dia keluar macam lain uh, Dia lebih kurang sama Tapi uh, dia dengan cara yang lain lah tapi yang nak bagi tahun ni ialah kita boleh aa, untuk daftar account kita tetap kena tekan button sign up lah button sign up okey kita tekan button sign up okey kalau bagi yang dah hadir tu cikgu-cikgu boleh login account masing-masing okey seterusnya okey ha bila kita tekan sign up dia akan keluar macam ni okey kita nak sign up dengan mudah kita boleh sign up ada tiga cara yang di, yang diberikan di situ yang pertama sign up with Google sign up with Facebook dan yang ketiga kita boleh sign up with email. Jadi nak mudah kita gunakanlah sign up with Google supaya kita boleh daftarkan menggunakan ID MOE DL kita. Okey, ataupun kalau cikgu tak nak guna ID MOE, cikgu-cikgu juga boleh gunakan sebarang akaun Gmail yang lain lah untuk uh, pilihan yang pertama. Okey, kalau tak nak guna yang tu boleh juga sign up guna Facebook. Dan yang pilihan yang terakhir ialah sign up with email. Kalau kita sign up with email, dia akan minta kita isi segala butiran lah. Ha, berbanding dengan kita sign up dengan dua cara yang di atas tu, kita hanya import maklumat kita ke dalam aplikasi Canva. Dia lebih mudah dan lebih cepat untuk kita mendaftar. Okay, kita teruskan. Okay, kita choose account. Okay, macam saya, saya, sebagai contohnya, saya pilih account Moedl. Okay, memang akaun ni saya dah login siap-siap eh, -siap ya, di dalam browser Chrome tu supaya nanti kita nak nak apa? Nak pilih Google account lebih mudah lah. Kalau contohnya tak ada account lain uh, yang kita sign in, kita boleh use another account. Uh, tapi kalau cikgu dah siap, uh, sign in siap-siap, memang ada lah. Dia akan senaraikan email yang cikgu ada kat situ. Okay, jadi saya pilih akaun Google yang dikehendaki. Okay, dan seterusnya, okay, dia akan keluar iklan lah seperti biasa. Uh, sebab ini adalah uh, website Canva ni sebenarnya dia dia berikan secara percuma cuma dia ada sediakan juga version premium maksudnya kita nak dia minta dia akan iklankan supaya kita upgrade account kita dengan dengan account yang berbayar sebab account berbayar ni dia lebih lebih banyak features yang ditambah lah ha, uh, dan dia punya penghasilan bahan-bahan yang kita boleh hasilkan tu dia tanpa uh, ada perkataan Canva tu ha, uh, jadi dia dia tak ada watermark. Uh, okay, jadi kalau cikgu rasa cikgu nak gunakan dengan banyak uh, ataupun cikgu rasa berbaloi untuk cikgu subscribe cikgu boleh subscribe lah okey dan kalau tak cikgu boleh try for uh, try it for free for 30 days ah ha. 30 hari dia bagi percuma cikgu boleh gunakan lepas habis tu dia akan balik kepada version asal lah iaitu version percuma okey yang ini saya tekan pangkas saja okey kita batalkan sebab nanti kita boleh langgan kemudian lah kalau kita nak okey seterusnya okey inilah uh, antara muka kita punya aplikasi Canva setelah kita selesai mendaftar. Ha, jadi kalau cikgu dah daftar, cikgu tekan login, dia akan keluar lebih kurang macam ni jugalah. Dan design apa, uh, antara muka ni dia akan berubah dari semasa ke semasa. Kadang-kadang dia, dia, dia tukar gambar lain kan. Jadi untuk hari ni, sesi ni dia akan keluar macam ni lah. Jadi kita dah selesai proses untuk men mendaftar. Okey, itu kita punya objektif yang pertama. Okey, kita pergi kepada objektif kita yang kedua. Okey, setelah kita mendaftar, saya nak terangkan sedikit sebanyak berkaitan dengan fitur-fitur yang terdapat dalam aplikasi Canva version uh, web ni. Okey, apa yang ada dalam ni, kita terangkan secara ringkas. Okey, yang pertama dia ada menu template Okey, dalam menu template ni, cikgu-cikgu boleh tengok banyak sangat template yang kita boleh gunakan Social media, personal, business, for marketing, education Okey, dia susun template berdasarkan tema-tema tertentu lah Untuk social media ke, untuk personal ke, untuk business ke, untuk marketing ke, untuk education ke Jadi, aa, ini salah satu cara juga untuk kita mulakan aa, untuk mendesign aa, Kita boleh pilih daripada template yang ada Okey, seterusnya Okey menu discover. Okey menu discover dia, dia akan memaparkan foto, koleksi foto, koleksi icons dan uh, koleksi features yang bahan-bahan yang dia dah sediakan kepada kita untuk sebagai pengguna. Dan bahan-bahan ni ada yang free dan ada juga yang berbayar. Jadi kalau kita nak insert nanti dia akan bagi tahu pada kita yang tu yang free ke yang premium ke. Ha, jadi kita kena pilih yang free lah untuk kita gunakan supaya kita boleh hasilkan dengan secara percuma lah. Kalau cikgu-cikgu menggunakan akaun bayar, kita boleh gunakan yang premium. Okey ini menu discover. Okey seterusnya menu yang ketiga ialah menu learn. Okey di dalam portal Canva ni juga dia uh, menyediakan satu menu untuk kita belajar berkaitan dengan aplikasi dan penggunaan Canva ni. Macam mana cara design, marketing, branding. Ha, jadi kalau cikgu Rajin ada masa nanti cikgu boleh ikutilah uh, sesi pembelajaran di dalam uh, website Canva ni. Okey seterusnya Okey, ha, ya, jadi untuk kita mulakan nak mendesain, okey saya suka gunakan menu yang sebelah kanan iaitu create a design. Okey, untuk kita mulakan dan kalau perasan kita boleh pilih design apa yang kita nak di bawah ni, poster presentation. Ataupun kalau, kalau, kalau kita kalau kita tak, nak pilih di sini kita boleh create a uh, klik pada create a design terus supaya dia terus keluar kepada menu yang seterusnya. Okey, ini pilihan infografik yang boleh dipilih lah. Sebenarnya ada banyak lagi ke bawah yang saya tak boleh nak screenshot kan. Ha, jadi nanti cikgu-cikgu boleh tengok Uh, apa infografik yang kita boleh pilih okey saya seterusnya okey setelah kita klik ah uh, create a design ni dia akan keluar macam ni ini adalah antara muka yang akan keluar dalam uh, kita punya Canva okey perasan tak di sini ada beberapa uh, perkara yang saya nak terangkan yang pertama di atas sekali eh, dia akan tulis yang di situ ialah untitled design maksudnya kita masukkan tajuk kita punya uh, bahan tu Ha, dia sebenarnya tajuk ni bukan untuk uh, masukkan dalam poster. Eh. Sebenarnya tajuk ni untuk kita simpan file tu. Ha. Dia macam kita letakkan nama kepada file kita dalam komputer. Ha. Dia lebih kurang sama je. Okey, kemudian di sebelah Kiri tu, kalau perasan di situ ada template, ada photos, ada elements, ada text, ada videos, ada background, ada upload. Inilah fitur-fitur yang kita akan gunakan untuk proses mereka bentuk ataupun mereka letak poster kita nanti. Jadi saya akan terangkan satu persatu apa itu, apa yang ada dalam poster. Ah, sorry, apa yang ada dalam template dan sebagainya. Okay, kita teruskan. Okey, kita tengok dulu yang pertama iaitu aa, template. Okey, pilihan template ni kita boleh pilih template yang sedia ada. Dia sebenarnya dia, dia dah klasifikan ataupun dia kelaskan mengikut kategori. Jadi, untuk mudahkan kita cari kalau kita nak belik satu-satu tu memang lambat ya cikgu-cikgu. Jadi, kita boleh gunakan fungsi search untuk mencari template yang sesuai. Ha uh, kalau kita nak buat template berkaitan dengan uh, poster berkaitan dengan uh, sebagai contohnya keselamatan kat sekolah kita carilah keyword yang sesuai dan uh, untuk cari ni cikgu kita kena gunakan keyword dalam bahasa Inggeris bukan bahasa Melayu sebab uh, semua uh, yang di tag dalam Canva ni dia menggunakan bahasa Inggeris uh, jadi kalau kita gunakan bahasa Melayu tu kemungkinan nak jumpa tu susah jadi kita gunakan keyword bahasa Inggeris untuk kita cari template dan semua bahan yang ada dalam ni okey itu menu pertama pilihan template Okey, seterusnya kita tengok yang kedua iaitu pilihan foto. okey, fotos ni apa eh? Okey, fotos ialah uh, pilihan pilihan kita boleh masukkan imej yang kita boleh cari dan dimasukkan dalam poster. Imej ni ialah yang disediakan oleh database Canva sendirilah. Jadi, dia sama macam template ni kita search juga Imej yang kita nak. Ha, kalau kita cari berkaitan dengan uh, weather contohnya, uh, cuaca. Kita type weather kat situ. Ataupun kalau kita nak cari, uh, cari berkaitan dengan komputer, kita type komputer kat situ. Dia akan keluar semua imej yang berkaitan dengan uh, kita punya keyword yang kita masukkan tadi. Okay. Ini ialah uh, fungsi search dalam foto. Okay. Seterusnya, yang ketiga ialah element. Okay. Elements ni ialah Uh, apa ya cikgu okey elements ialah satu uh, yang kita boleh tambahkan ke dalam uh, uh, apa ke dalam kita punya poster ataupun ke dalam kita punya design okey sebagai contoh kita nak tambahkan grid kita nak buat photo grid dua macam ni kan uh, sebagai kat sini kan ada contoh okey kita nak tambah shape kita nak tambah frame kita nak tambah stickers kita nak tambah cat. So, okey menarik eh kalau contohnya kita nak buat poster berkaitan dengan uh, apa Uh, turun naik graf uh, berkaitan dengan contohnya COVID-19 misalnya uh, Kita boleh gunakan Canva juga Menggunakan fungsi charts Okay gradients Dan pelbagai lagi fungsi Sebenarnya ada banyak lagi cikgu boleh explore nanti uh, uh, Dalam uh, bila cikgu berkelapangan lah untuk cikgu explore Untuk kita tambahkan elemen-elemen yang tambah Tambahan ke dalam kita punya uh, reka bentuk Okay seterusnya Kita tengok menu yang seterusnya iaitu text Okay ini menu text ni ialah Uh, kita boleh buat pilihan untuk tambahkan teks dengan tulisan dan style yang tertentu. Okay, sama ada kita nak tambah uh, menggunakan add text ni, uh, click to add text to the page, ataupun kita boleh ambil font combination. Font combination tu ialah satu bahagian yang mana kita boleh... Uh, dia dah sediakan template kita pilih template tu kita edit saja perkataan yang kita nak ah ha, yang tu lebih menariklah sebab kalau kita nak design sendiri kadang-kadang kita tak ada idea jadi kita gunakan font combination yang disediakan kat situ okey baik seterusnya okey menu video okay, kita juga boleh tambahkan video ke dalam kita punya ah design kita okey pilihan video untuk dimasukkan di mana kan kita boleh gunakan fungsi search untuk mencari video yang sesuai Dan video di sini Ialah video-video klip -video pendek lah Bukan terlalu panjang lah Macam kat situ Kalau kita tengok Dalam slide tu Lebih kurang 15 second 29 second Jadi Nanti hasil dia nanti Yang kita letakkan video ni Kita boleh tukarkan Kepada format MP4 Ataupun format GIF Jadi Lebih menarik Poster yang kita boleh hasilkan Jadi Cikgu-cikgu boleh cuba nanti Untuk video Okey Okay seterusnya Okey Okay uh, background background ni ialah latar belakang lah. Kita nak masukkan latar belakang ke dalam poster kita. Sama ada kita nak cari image, dia ada image background yang banyak dalam ni. Ataupun kita nak cari warna-warna tertentu, gradient warna-warna yang ada, ada apa, ada tona warna ataupun satu warna yang yang apa, yang solid saja. Jadi kita boleh pilih lah background yang bersesuaian. Jadi aa, ini elemen-elemen yang ada dan yang seterusnya dalam menu di sebelah kiri tu ialah aa, upload. Okey, selain daripada kita pilih bahan yang ada dalam tu, kita juga boleh uploadkan imej atau video daripada simpanan di dalam laptop kita. Nah, ha, jadi kita boleh pilih lah di mana yang kita rasa sesuai dan kita boleh drag and drop masuk ke situ. Kita ambil dari desktop kita, drag drag and drop ke bahagian aa, di bahagian sini, bahagian aa, kat sini kawasan yang dia sediakan ni. Ha, jadi kita boleh upload jugalah bahan-bahan kita. Okey, baik. Uh, itu berkaitan dengan menu di sebelah kiri sedikit. Okey, seterusnya uh, bagi uh, antara muka yang lain, okey kita tengok kat sini. Okey, di sebelah kanan atas kita ada menu untuk share, untuk download dan untuk print. Uh, yang ni kita saya akan kongsikan secara detailnya di uh, di akhir, uh, lebih kurang dekat-dekat akhir nanti macam mana kita nak share, macam mana kita nak print dan sebagainya lah. Okey, baik. Ha, itu yang saya uh, kita dah selesai untuk berkaitan dengan fitur-fitur uh, dalam Canva ini. Jadi uh, untuk seterusnya saya serahkan dahulu kepada moderator. Silakan dulu moderator. Okey, uh, terima kasih Cikgu Rizwai. So, kita tunggu sebentar ya. Okey, terima kasih Cikgu Rizwan. Uh, kita bagi medera, uh, minta maaf, kita bagi uh, panelis untuk berehat sebentar. So, saya ulang lagi sekali. Ini adalah link untuk peserta-peserta uh, atau cikgu-cikgu yang join sesi petang ini untuk bertanyakan soalan. So, nak tanya apa-apa soalan tentang Canva ni pada Cikgu Rizwan? Uh, boleh gunakan QR Code, scan QR Code. Kalau tak ada QR Code, boleh aa, daripada pautan tersebut iaitu http://gg.gg/.soalan-cc-7 Saya kembalikan kepada Cik Rizwan untuk sesi perkongsian yang seterusnya tentang Canva. Okey, terima kasih kepada Cikgu Amira selaku moderator. Okey, jadi saya akan sambunglah untuk uh, objektif uh, webinar kita yang ketiga hari ini. Iaitu kita nak buat aktiviti hands on Okay jadi saya harap cikgu-cikgu yang berada dalam talian boleh bersedia lah ha, Jika ada device yang lebih tu ha, bolehlah buka laptop dan sama-sama ikuti sesi kita pada hari ini Okey baik ha, jadi kita nak mulakan design di sini okay, jadi kita buka dahulu website Canva.com ni di browser Sama ada di Google Chrome ataupun di Mozilla Firefox ataupun Mungkin ada yang pakai Microsoft Edge boleh je cikgu Tak ada masalah Okay kita buka Canva.com Okay jadi untuk sesi ni saya terus tunjuk di Canva.com uh, Puan moderator boleh nampak uh, yang saya tunjukkan di Canva ni saya Boleh boleh, nampak lah, boleh. Ha. Jadi boleh. saya tengah Okay boleh nampak Okay saya teruskan Okay kita nak mulakan Okay jadi saya nak uh, Pilih uh, menu yang di sebelah kanan atas ni Kita ada create a design Okay jadi kita di sebelah gambar kita ni ada create a design. Kita create a design. Kita klik create a design ni. Okey dan dia akan suggest beberapa yang ada di sini lah. Jadi untuk tujuan petang-petang ini, jadi kita yang ketiga kita nak menghasilkan poster yang ringkas dan mudah. Okey jadi saya akan klik pada poster. Kita klik pada poster. Okey dia akan buka satu interface ataupun antara muka yang lain di sebelah di sebelah kanan nanti. Okey dia tambah. Ya dan kita akan keluar macam ni lah. Okey. Sekejap. Bagi okay, dia loading dulu. Okey dia akan keluar macam ni okey untitled design okey perkara pertama yang saya sangat suka galakkan kita buat ialah kita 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 pastikan kita tulis dulu tajuk okey sebagai contoh hari ni saya nak buat poster okey sebagai contoh program galakan membaca misalnya Okay, sebabkan kita buat berserta dengan, uh, dengan uh, program untuk guru pusaka media, jadi kita boleh rancang untuk uh, hasilkan banyak poster yang berkaitan dengan PSS lah. Okey, sebagai contoh untuk ni adalah poster program galakan membaca. Okey, baik. Ha, saya dah selesai. Saya enter. Okey, baik. Dan untuk pengetahuan semua, aplikasi Canva ni adalah aplikasi cloud-based. Maksudnya, dia akan automatik save setiap kali kita buat edit. Uh, edit. Kita edit, dia save. Edit, save. Kita tak perlu tekan button save. Dia memang akan automatik save ke dalam database uh, Canva. Jadi, uh, mudahlah untuk kita gunakan. Okey, jadi kat sini, kita nak memulakan. Okey, dia akan uh, bagi kepada kita satu ni lah hamparan yang kosong macam ni. Jadi kita nak cari template yang bersesuaian. Okey, kita, kita boleh search template sebagai contoh kita klik pada bahagian template. Okey, contoh saya nak cari berkaitan dengan galakan membaca. Jadi keyword yang saya boleh gunakan macam book. So, bagi contoh book, saya tap book. Okey, dan dia akan keluarlah macam-macam macam-macam uh, design yang ada. Jadi kita pilih yang kita rasa sesuai. Okay, kita scroll, scroll, scroll ke bawah. Ha, kita pilihlah yang mana kita rasa sesuai. Okey, sebagai contohnya untuk hari ni saya nak tunjuk contoh. Uh, yang mana ya? Eh? Kita pilih satu yang okay, kita rasa menarik lah. Okey, contoh saya nak ambil yang ni. Literal Facebook Campaign ni saya nak ambil yang ni. Okey, bila kita klik, dia akan masukkan template tu ke dalam kita punya... Uh, ni, tempat untuk kita design ni. Ha jadi dia akan masukkan okey sekejap ha, macam tu. Jadi semua sekali dia masukkan elemen teks, elemen gambar ha, dan sebagainya. Ha jadi tu saya kata mudah tu sebab dia dah sediakan template kita hanya tukar saja ha, perkataan, tukar background kalau kita nak dan sebagainya. Okey baik ha, kita dah selesai untuk edit template. Okey kita dah selesai untuk masukkan template maklum saya. Okey sekarang kita nak edit apa uh, yang kita buat di sini okey jadi kita boleh tutup dulu guna kita boleh hidekan panel di sebelah kiri supaya ruang dia lebih besar okey cuma uh, ruang untuk design ni dia agak kecil lah sebab dia bergantung kepada kita punya browser tapi kita boleh gunakan menu zoom di bawah ni ya eh. kalau kita tengok di sebelah kanan bawah tu di sebelah help tu ada anak panah a uh, untuk present full screen dan ada di sebelah kiri dia tu ialah uh, berapa persen zoom Okay jadi Uh, kalau kita fitkan kepada skrin Dia akan besar tu sajalah Tapi kalau kita nak besarkan kita boleh zoom pada 25% uh, Kita boleh zoomkan kepada 50% Bergantung kepada kita punya Ni lah kita punya uh, Kesesuaian yang kita nak okay, Sebagai contoh saya dah uh, zoom kepada 50% Okey teks yang atas ni Any city public Library ni saya nak tukar kepada na uh, Nama sekolah saya Sebagai contohnya okey pusat Sumber, SK, Jalan Selama. Okey, contohlah. Itu kita tulis uh, tajuk dia. Dia punya nama sekolah tu ataupun pusat semua. Okey, kemudian ni tajuk program yang kita nak hasilkan. Sebagai contoh ni, kita nak buat program Galakan Membaca. Jadi, saya tukarlah pakai a Little Library Book Campaign ni. Tukar kepada program Galakan Membaca. Okey, sebagai contoh. Okey, kita dah tukar yang tu. Okey, kita tengok teks yang di bawah tu. Uh, di sini. We are building many libraries ni. Okey, mungkin saya nak tukar perkataan ni kepada uh, Jom kita membaca pelbagai bahan bacaan. Okey, misalnya. Okay, saya tukar macam tu Okay, yang di bawah tu Help us by dropping tu pun Saya tukar juga Okay, saya nak senaraikan uh, Bahan bacaan apa yang boleh dibaca Okay, contoh buku Tapi bila kita nak senaraikan Kita nak kena gunakan uh, Bullet Okay, jadi sebenarnya Bila kita tekan pada uh, Medan uh, text macam ni Dia akan keluar setting Di bahagian atas ni Kalau perasan Okay, kita boleh tukar font uh, Di atas ni kita boleh tukar font Kita boleh tukar size font Ha, kita boleh tukar warna tulisan, kita boleh boldkan, kita boleh italikkan, kita boleh tukar alignment. Okey, contoh alignment saya nak tukarkan ke sebelah kiri. Saya klik, dia, ya, dia akan pergi ke tengah. Ha. Yang ni, ni maksudnya alignment dia ni lah, center, ke uh, bukan center, apa nama. Dia fit. Ha, jadi saya klik sekali lagi, ha, dia akan alignment ke left. Ha. To left lah. Ha. Jadi dia akan pergi situ. Okey, kalau contoh saya nak uh, tambah bullet, saya klik pada button bullet ni, dia akan jadikan bullet. Uh, ha, contoh buku, Okey, jadi dah, dah cantik lah bila kita tak bulat macam tu kan. Okey, buku cerita. Okey, novel. Ha, apa lagi? Uh, uh, sebagai contohnya, buku cerita, novel. Okey, uh, majalah. Okey. Okay, sebagai contoh, okay, Japan. Okay. Okay, dan, okay, sekejap. Japan. Okay, dan, pelbagai. Isfahan, bacaan. Okey, cikgu tambahlah ikut kesesuaian. Jadi saya yang ni yang terlintas di fikiran saya sekarang, saya tak yang tu saja. Okey, baik. Ah ha, kita dah edit yang tu. Di atas kita dah edit pusat sumber, di bawah kita dah edit. Okey, yang bawah sekali. Call 123 ni, ha, kita tukarlah. Okey, contoh kita letak nama guru pusat media kita, contoh okey hubungi. Cikgu Aisyah ha, sebagai contohlah nama guru pusat media saya, Cikgu Aisyah. Okey, untuk Okay, keterangan lanjut. Ya, okay, macam itulah mudah dia. Jadi kita tukar apa yang kita nak. Ha, Okey, baik. Ha, jadi kita view. Okey, macam mana kita nak view? Nak tengok balik? Okey, kalau kita nak tengok secara full screen, okay, kita boleh klik present full screen. dia akan buka, dia akan buka pada kita full screen. Ha, boleh nampak lah ha, macam ni. Okey, ha, ni, ni hasil yang kita edit tadi ni. Ha, daripada template yang asal, kita ubah teks dia. Ha, dan kita sesuaikan dengan keperluan kita. Okey, baik. Kita exit full screen balik. Okay, sekarang ni saya nak tambah pula satu elemen iaitu saya nak tambah uh, logo sekolah. Okay, logo sekolah memang tak adalah dalam Canva ni kan? Uh, jadi kita nak gunakan menu yang mana? Kita gunakan menu yang bawah sel, uh, yang bawah sikit uh, iaitu uploads. Okay, uploads lah. Huh? Eh. Jadi kita tengok di menu sebelah kiri kita cari uploads ke bawah ni. Okay, kita upload Daripada uh, kita punya laptop Okay ni contoh saya dah upload Okay saya nak tunjuk juga Macam mana cara kita nak upload Daripada kita punya komputer Sebab yang ni yang saya dah upload semalam Saya try Okay kita Klik upload And uh, image or video Okay kalau cikgu dah buka Saya siap, siap cikgu boleh Drag and drop terus eh uh, Kalau cikgu tak buka Tak apa kita browse Balik di mana kita simpan logo Okay contoh saya simpan logo di sini Okay logo sekolah Mana logo, logo. Okay di sini logo Okey dia macam-macam ha, lah. Okey jadi ha, contoh saya nak masukkan ha, yang ni. Ha, logo sekolah PNG. Logo SKJS PNG sebagai contoh. Saya masukkan. Okey. Ataupun saya nak masukkan yang lain. Saya tengok dulu. Ha, yang mana. Yang mana yang. Okey contoh saya masukkan yang ni lah. Okey saya masukkan yang tu. Okey jadi kita tunggulah dia selesai upload. Ha, dia akan upload. Macam ni. Ha, dia, dia dia maksudnya dia tengah upload ni. Dia naik status bar ni kan. Ha, dia tengah upload. Ha, kemudian dia selesai dia akan dia akan dia akan keluar macam ni terus. Ha, dia masuk dia dah selesai. Okey, ha dah selesai kita klik saja yang kita nak masukkan ni sebagai contoh saya nak masukkan ni. Okey, dia akan masukkan ke dalam kita punya ni lah. Ha, kita adjust lah kita nak letak di mana ya. Okey, ha, sebagai contoh saya nak kecilkan sikit zoom ni kepada 25%. Okey. Ha, mungkin kita nak letak image tu kat sini. Kat atas ni sebagai contoh lah, sebagai contoh jadi okay, kalau tak nak okey kalau kita rasa tak sesuai kita boleh tekan button delete. Ah ha, sebagai contoh kan rasa macam alamat tak sesuai lah Image ni saya tekan delete. Okey habislah. Jadi saya saya tak nak ambil ni saya nak ambil yang yang, yang apa yang logo saja. Okey contoh saya masukkan logo ah ha, jadi ha, mungkin lebih sesuai. Ha, jadi kita masukkan yang sesuai. Jadi dalam proses mendesain ni kita kadang-kadang kita tambah kadang-kadang kita delete. Itu satu perkara yang biasa eh dalam proses ah, mereka letak ataupun mereka bentuk ni. Okey jadi saya letak logo Uh, saya, saya letak kat sini. Uh, itu. ah uh, jadi jadi kita dah selesai masukkan logo sekolah kat situ. Uh, jadi terpulang pada kreativiti cikgu-cikgu lah. Cikgu nak masukkan logo dan sebagainya. Okey baik. Sekarang ni uh, kalau tengok poster ni nampak macam agak kosong jugalah kan. Okey mungkin kita nak tambah uh, uh, sebagai contoh ni, ah, saya lupa nak tambahkan tahun. Program galakan membaca. Tahun bila ni? Okey, jadi ah, kalau kita nak edit kat sini pun boleh. Tapi saya nak tambah yang baru. Jadi kita pergi ke menu sebelah kiri. Kita pergi kepada teks. Okey. Kalau kita nak guna font combination di bawah ni, dia agak complicated sebab dia maksudnya dia gabungkan font sebab saya nak tambah hanya tahun saja. Jadi saya tak gunakan font combination ya. Saya hanya gunakan add a heading ni. Okey, jadi saya add a heading. Ha, dia akan keluar macam ni. Kemudian saya type tahun 2020. Okey sebagai contohnya 2020. Okey. Ha tentu. Kemudian saya nak tukar tulisan. Ha, saya pergi kat menu atas ni, ha, menu di atas di atas pada poster ni ada menu. Kita boleh tukar tulisan yang kita nak lah. Ha, jadi dia akan preview pada kita tulisan apa yang menarik. Okey sebagai contoh saya nak Bukhari script ni. Ha, ada banyak tulisan kita pilih yang ni, yang free. Okay, nak tahu macam mana free ataupun berbayar yang ada lambang uh, crown ni ataupun lambang mahkota warna kuning ni maksudnya ni adalah version berbayar. Ha, jadi kita kena ada account berbayar baru boleh, boleh kita guna. Tapi kalau kita nak guna yang free, kita ambil yang tak ada logo crown ni. Ha, dia memang free lah. Contoh sebagai contoh saya ambil Bukhari script ni. Okay, ha, kita, kita klik dan dia akan apply kepada kita punya poster. Okey. Kemudian saya nak tukar font, uh, color font pula. Okey, tulisan size okey dah tu. Okey, kita nak tukar text color. Kita klik pada text color. Ha, uh, kita boleh pilih warna macam mana kita nak. Okay, sebagai contoh, saya nak guna warna warna ni lah. Uh, violet ni. Okey, contoh. Okey, tengok okey tak? Okey, ha. Uh, jadi kita bawa pergi tempat yang kita nak letak. Uh, sebagai contoh, saya nak letak kat sini. Okey, saya letak kat sini. Okey, lebih kurang situ lah. Okey, ha, macam tu. Program Galakan membaca 2020. Okey. Okay, kita rasa macam agak kosong kan? Ha, jadi kita boleh tambahkan elemen-elemen lain. Okay, sebagai contoh saya nak tambahkan uh, perkataan. Okay, sila rekodkan pembacaan anda dalam buku nilam. Sebagai contoh saya nak tambah perkataan tu. Jadi saya nak cari dulu satu macam bentuk board ataupun blackboard untuk kita letakkan di ruang ni. Uh, untuk kita letakkan perkataan sila rekodkan pembacaan tu. Okay, jadi nak tambah board tu kita nak ambil kat mana? kita boleh ambil dekat element. Okey, element dekat sini. Click element. Okey, kemudian contoh saya nak cari dekat sini. Okey, cari perkataan. Okey, saya nak nak tambah papan kan, kan? bot kan. Jadi saya cari bot. Okey, search bot ni. Okay, dia akan senaraikan pelbagai bot. Okay, jadi kita tengok betul-betul lah. Ha? Ada yang version pro. Version pro ni kita tak boleh ambil kalau kita akan uh, percuma. Jadi kita ambil yang percuma je macam nak tambah yang ni ke. Kita scroll ke bawah, ada banyak lagi sebenarnya. Okey, sebagai contohnya, saya nak tambah. Ha, ah, yang ni nampak cantik ni. Ah, yang ni. Ha, ah, yang ni free saja. Kita tambahkan yang ni. Okay, kita klik. Dia akan terus masuk ke dalam kita punya poster. Ha, ah, tu yang yang shock pakai Canva ni. Kita klik masuk, klik masuk. Nak, tak nak kita delete je. Ha. Ah. Okey, kita letakkan di mana-mana yang kita nak. Okey, sebagai contoh nak letak di sini lah. Ha, ah, kita cari ruang yang sesuai. Rasa macam buku ni, uh, macam besar sangat lah buku ni. Okay, sebenarnya buku ni elemen yang dia dah tambah siap-siap. Kita, kita ubah sikit ke kanan. Uh, ke kiri sikit. Uh, ke, ke kiri sikit. Kita keluarkan sikit. Ini pun sama. Kita keluarkan sikit. Uh, secara tak langsung sebenarnya cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu dah apa, dah, dah tolak ke tepi sikit watermark dia ni. <laughs> uh, okay, uh, jadi uh, kita rasa macam uh, terlalu ni kita boleh tolak benda tu. Okay, kita boleh adjust lah uh, bergantung pada kita punya ni. Okay, baik lah. Uh, yang ni kita dah masukkan kita sesuaikan mengikut kat mana kita nak letak. Okey sebagai contoh saya nak letak kat sini sikit. Ah uh, okey saya letak kat sini sikit. Okey baik, perkataan saya nak letak kat situ sila rekodkan pembacaan anda dalam buku nilam. Okey jadi kita nak kena tambahkan element text. Ha, kita nak kena tambahkan text. Okey tapi kali ni saya tak nak pakai heading sebab heading ni besar. Kita ambil yang subheading saja ataupun a little bit of body text. Ha, jadi ni kecil sangat kita ambil yang sederhana. Ha, tapi sebenarnya tak ada masalah pun kalau kita ambil yang kecil tapi kita boleh boleh tukar lagi saiz dia. Cuma kita nak nak cepat kita ambil yang bersesuaian lah. Okay, contoh saya add subheading tu, saya type kat situ. Okay, dia akan keluar kat screen dekat dekat kita punya poster. Kita type kat situ, okay, sila rekodkan bacaan anda. nampak lah, tak apa lagi kita tengok. Dalam buku nilam contoh. Ya. Yeah. Okay, anda dalam dah bergabung lah. Okay, anda dalam. Okay. Okay, baik, kita adjust lah. Tulisan ni kita boleh kecilkan. Nak bagi fit masuk dalam kita punya bot tu. Okay, ha, tak muat. Ha, jadi bila tak muat, kita kecilkan lagi tulisan. Ha, sekarang ni tulisan ni adalah 76. Kita boleh kecilkan ha, mungkin dalam 42. Kita try tengok. Okay, 42. Kalau sesuai, kita boleh gunakan 42. Kalau rasa tak sesuai, Ha, kita gunakan Okay sesuai 42 Jadi kita adjust lah Kita boleh adjust kat mana kita nak Okay nak, nak atas sikit ke Nak turun atas bawah sikit Okay kalau rasa macam Sangkut-sangkut uh, pakai mouse Kita boleh gunakan nak panah kat keyboard tu uh, dia Boleh tak uh, Sekejap Alamak Tulisan dia besar balik Sekejap ya Okay saya tukar balik Kepada 42 42 jadi, kita gunakan 42 kan? Okay, ha, macam itulah. Okay, jadi ha, rasa kalau dah okay tu, ha, kita biarkan lah. Okay, so dah selesai. Saya rekodkan bacaan anda dalam kunilam kat situ. Jadi, kita dah tambahkan elemen. Okay, ha, jadi saya rasa ha, just simple macam itulah. Kita buat poster supaya um, penyampaian maklumat tu lebih mudah kepada orang yang melihat poster kita. Okay, ha, bagi saya, saya dah selesai eh. Okay, hari ni saya tak tunjukkan untuk tambah video eh. Ah. Oh, ada, saya baru perasan di sebelah kanan, eh, sebelah kiri ni sebenarnya ada lagi satu. Kita boleh tambahkan muzik juga ah, kalau kita nak. Cuma hari ni saya tak tunjuk sebab kita nak hasilkan poster yang mudah je. Ah, sebab jadi kalau cikgu-cikgu nak tambah muzik, nak tambah video, cikgu boleh cuba tambah nanti. Ah, jadi saya rasa selesai untuk saya design ni. Saya rasa okay. Okay, sekarang ni kita dah selesai mereka bentuk. Kita pergi kepada objektif yang keempat. Iaitu bagaimana kita nak share Ataupun uh, share kita punya poster ni Untuk kita simpan, untuk kita cetak dan sebagainya Okay baik, jadi kita tutup dulu panel ni Kita hide panel Okay, jadi untuk kita share Kita kena gunakan button yang di sebelah kanan atas ni ha, Dia ada tiga, satu share Yang kedua download Yang ketiga yang ada print poster ni Okay, saya terangkan satu persatu Button share ni kalau kita klik Okay, share ni design ialah kita nak share design ni dengan orang lain supaya dia boleh edit bersama-sama dengan kita. Maksudnya Canva ni bukan kita sekadar kita design seorang-seorang. Kita juga boleh uh, libatkan rakan kita untuk bantu sama-sama design. Uh, kita berkolaborasi dengan kawan-kawan kita. Uh, jadi kita masukkan email rakan kita. Okay, dengan syarat email tu mesti dah, dah ada account uh, dengan Canva. Kalau tak ada account dia akan invite nanti. Uh, jadi kalau ada account nanti dia akan keluar dan kalau tak nak cara macam tu kita juga boleh Uh, copy link dan bagi link ni pada kawan kita uh, Jadi kita boleh edit sama-sama Okey uh, Cikgu ni contoh-contoh lah Okey nak, nak tolong kawan Kan sekarang ni tengah musim, uh, Kita kena KP kan Nak edit bersama-sama susah Kalau nak nak jumpa kan Jadi kita bagi link kepada kawan kita Dia edit di rumah dia Kita edit di rumah kita Jadi sama-sama edit Dan kita boleh bincangkan bersama-sama Oh yang ni nak letak macam mana Yang ni nak letak macam mana uh, Itu uh, kolaborasi yang boleh dibuat dalam uh, Canva menggunakan fungsi share ni Okey itu share Kemudian ini adalah fungsi yang kedua ialah fungsi download. Okey dia buat lambang ke bawah tu maksudnya download lah. Okey untuk kita download dia ada beberapa file type yang kita boleh pilih. Okey antaranya PNG, JPEG, okay, PDF standard. Kita boleh convert kepada PDF kalau kita nak. Okey kalau bagi yang masukkan elemen video dia boleh simpan sebagai video. Ha, tapi dia adalah version beta lah. Maksudnya beta ni ialah... Uh, version dia masih lagi dalam proses uh, apa, uh, pembangunan uh, uh, ni. Jadi, kadang-kadang mungkin ada bug tertentu ataupun masalah tertentu. Jadi, dia masih version beta lagi tapi masih uh, tapi boleh digunakan. Okey, GIF juga uh, kita boleh gunakan kalau kita masuk ke LV video kita nak simpan sebagai image bergerak. GIF. Uh, jadi, kita boleh gunakan. Okey, jadi uh, dan uh, kalau kita nak jadikan animation movie ataupun GIF kat sini uh, dia uh, untuk premium sajalah. Okey, ataupun PDF print yang dia suggested ni high quality ni sebenarnya adalah perkhidmatan berbayar. Ah ha, jadi kalau kita nak guna kita kena pay and download lah. Ah ha, kita kena bayar dulu baru boleh download. Okey. Jadi kita nak nak gunakan secara percuma. Jadi sebagai contohnya hari ini saya nak gunakan format PNG sebab PNG ni format dia high quality image kan. Ha, jadi kita ambil PNG. Okey walaupun dia kita pilih tu dia akan tetap ke, uh, uh, letakkan duit kat sini okey sebenarnya jangan jangan panik cikgu kita teruskan ke power sekali kita ada download a free watermark draft maksudnya kita download draft kita ni yang version free tapi dia ada watermark Canva. Okay, watermark Canva kat mana ni? Kalau kita perasan kat poster kita ni ada sikit coet kat ujung ni. Ah, ha, Canva. Ah, ha, dia di perkataan Canva. Jadi bagi saya okey je kalau sikit tu tak ada masalah kan. Ah, ha, jadi saya download je. Jadi masa kita design tu kita pandai-pandai adjust lah supaya perkataan Canva ni tak open nampak kan. Kalau seketui dalam poster kita nanti perkataan Canva tu akan mengganggu lah. Ha, jadi kita adjust berdasarkan kesesuaian. Okay, jadi saya nak download, saya klik yang download tadi saya ambil PNG. Kemudian saya download a free watermark draft. Okay, jadi dia akan download lah. Dia akan prepare Yang design. Dan dia akan convert kita punya download tu kepada PNG. okay, dia tengah download sekarang ni. Dan seperti biasa lah dia akan keluar macam ni lah. iklan supaya kita dapatkan premium photo ha, untuk Akaun berbayar. Dia tu biasalah. Okey, yang, ni, yang ni kita boleh tutup saja. Okey, baik. Kita dah download. Okey, ni ada download di bawah ni. Kita klik Uh, image yang kita dah download tadi ok, sekejap bagi masa untuk dibuka je Okay ini lah poster yang kita dah design tadi ah uh, simple dan bagi saya memang menarik lah uh, jadi daripada kita nak design daripada dalam dalam aplikasi yang memang tak ada template-template yang disediakan susah sebenarnya kan uh, jadi kita ambil dia template yang ada kita ubah-ubah-ubah sikit dan kita sesuaikan mengikut kesesuaian yang kita nak ha uh, macam inilah ah uh, mudah je kita buat uh, jadi ini hasil dia yang kita dah dapat okay, jadi dan kita punya image ni kita boleh kongsikan melalui WhatsApp, kita boleh post kat Facebook, kita boleh post kat Instagram dan sebagainya. Jadi sangat mudah ya cikgu-cikgu kalau kita boleh gunakan Canva dan untuk hari ni pun saya hanya tunjukkan untuk poster sahaja. Aa, nanti kalau cikgu nak cuba untuk bahan-bahan yang lain, aa, cikgu boleh cuba sendiri lah. Nak, mungkin nak buat banner ke boleh gunakan. Tapi kalau nak buat banner nak cetak kat ke kedai tu saya tak pastilah macam mana. Tapi kena pastikan dia punya resolution tu baik. Ha, sebab ha, kalau resolution rendah kita nak cetak kat ke kedai memang akan pecah lah untuk banner. Ha, tapi bahan-bahan yang macam online ni mudahlah macam poster. Ha, yang ni tak apa kita boleh share kepada orang dalam bentuk image yang macam ni. Ha, PNG. Ha, iaitu yang saya nak terangkan. Okay satu lagi yang last di sebelah kanan tu. Okay, saya tutup. Saya uh, kembali kepada aplikasi Canva ni. Okay, dia ada satu lagi, print poster. Sebenarnya yang ni, anak panah ke bawah ni ialah uh, ringkasan kepada apa, dia punya shortcut kepada yang tadi. Download share tadi. Uh, kita boleh share. Sama ada kita, dia akan promote lah untuk print poster. Maksudnya, menggunakan perkhidmatan dia untuk print uh, dalam high quality-nya kan. Uh, jadi, dia akan promote. Okay, kita boleh download. Kita boleh share link. Okay, share link gambar ni. contoh kita share link. Kita copy. Okay. Jadi, orang lain yang uh, dapat link ni, dia boleh tengok kita punya design. Tanpa perlu dia sign in. Dia boleh tengok sajalah. Ha, jadi, kita boleh share macam tu. Okay, ataupun kalau kita tak nak share macam tu, kita, uh, kalau nak present, kita klik present ni, dia akan keluar. Uh, memang kena bayar lah untuk gunakan menu present ni. Bagi saya, tak perlu pun present ni kan. Jadi, kita hanya uh, ambil image tu, kita boleh letak kat mana-mana yang kita sukalah. Letak kat powerpoint ke dan sebagainya. Okay, selain daripada tu juga, kita boleh uh, terus, Post pada Facebook page Tapi kita kena connect dulu Login dulu lah ha. Kalau tak nak pun tak apa Download dan kita upload balik Melalui handset dan sebagainya pun mudah juga Dan Twitter ha. Dan ada banyak lagi lah Cara-cara untuk share Email, Facebook group Animation ni Untuk ni saja Untuk version full saja okay. Nak simpan di Google Drive Dropbox Dan sebagainya ha. Banyak ni ha. Jadi kita boleh pilih lah yang berkaitan. Ha, itu saja yang saya nak kongsikan. So kita dah selesai keempat-empat kita punya objektif. Yang pertama tadi kita nak install dan uh, bukan install maaf saya. Kita nak daftar akaun Canva. Okey yang kedua tadi kita nak uh, apa memahami fungsi-fungsi atau fitur-fitur yang ada dalam uh, persiapan Canva version web. Okey yang ketiga kita nak design uh, poster mudah Okey, dan yang keempat saya baru terangkan tadi ialah cara untuk kita share hasil yang kita telah design tadi. Okey, jadi saya dah selesai untuk uh, empat ke empat-empat objektif pada hari ini. Jadi saya serahkan kepada moderator untuk sesi soal jawab. Silakan Puan Moderator. Terima kasih Cikgu Rizwan di atas uh, perkongsian. So, kita ada sesi soal jawab sekarang. Uh, saya tengok di sini banyak juga soalan. Dan yang menariknya sebab kita ada daripada Sarawak, daripada Pahang uh, Luar wow. daripada Kedah lah Pulau Pinang Okay, so saya pilih beberapa soalan lah yang yang, uh, yang kita sempai dengan masa sekarang kan okay. Yang pertama daripada Cikgu Nur Syahidah binti Muhammad Idris is, Daripada SMK Jalan Paya Besar uh, Dia tanya okay. bagaimana kita nak set size poster yang kita nak Okay baik Uh, untuk kita punya version Canva percuma ni, kita tak boleh set size uh, poster sebab untuk kita resize, uh, kita punya size poster tu adalah untuk version premium sahaja. Uh, jadi dia akan bagi besar tu, yang tu je lah yang kita boleh design lah. Uh, tanpa boleh kita edit berapa besar dia punya canva, canvas dia tu. Uh, macam tu. Oh, okay. Terima kasih Cik Rizan. Okay, kita pergi soalan yang kedua daripada Cikgu Oi Cheng. Lee daripada SJKC yang Cheng, Kedah um, Punya apps di handphone lebih senang ataupun mesti kena guna komputer? Okey baik terima kasih ya eh. Okey saya pernah cubalah version di apps dan version di laptop lah Okey sebenarnya dia menggunakan database yang sama Uh, di apps, di handset ataupun di tablet ataupun di website, di laptop kan Dia gunakan database yang sama Cuma bagi saya, saya lebih prefer Kalau saya nak design, skrin saya besar Dan saya boleh gunakan mouse Lebih mudah lah berbandingkan guna handset yang skrin dia agak kecil Tapi kalau cikgu selesa dengan menggunakan apps Tak ada masalah, boleh je kita gunakan Dan sebenarnya kalau contohnya kita dah terdesak sangat Maksudnya kita nak buka laptop ambil masa kita nak design dengan cepat kita boleh gunakan di handset ataupun di tablet boleh je tak ada masalah ha fungsi dia lebih kurang ada sama je cuma dia punya interface dia akan berbeza sikitlah ha macam saya cakap tadi kalau macam version web ni dia paparkan penuh di handset mungkin ada elemen tertentu yang memang dia dia disediakan kan tapi kena kena buka kita kena scroll ke bawah Atau kita kena buka dia punya elemen-elemen uh, tertentu dia jadi dia lebih skrebat paparan sikit dia agak kecil lah ha jadi kalau tanya saya saya lebih suka buka Uh, dalam versi web di laptop berbanding dengan dalam set untuk design. Okey, boleh menjawab ke soalan tu ya? Yes, okay, saya so menjawab. Okey. So kita pergi yang seterusnya. Ini soalan ni jauh datang ni daripada Pahang, Cikgu Muhammad Hafiz a uh, daripada SMK LKTP jeng kedua. Ah dia okay. tanya adakah ada hard untuk download setiap kali apabila kita create design? Okey, setakat yang saya guna ni dia, dia tak ada hard eh, sebenarnya. Dia tak ada hard cuma dia uh, akan uh, bagi kepada kita uh, version yang ada watermark. Okay, perkataan Canva ni. Macam saya tunjukkan tadi dia ada perkataan Canva. Ha, jadi kita adjust lah supaya perkataan Canva tu terlindung sikit dan sebagainya lah. Ha, jadi berikut kesesuaian. Tapi setakat ni kita tak ada, tak ada hard lah. Saya download pun tak ada masalah. Ha, cuma dia hanya restricted kepada kalau kita nak download tu hanya kepada format-format tertentu sajalah uh, macam PDF apa PNG, JPEG, uh, PDF standard boleh tapi untuk PDF yang high quality tu memang dia, tak, dia dia suruh kita langgan lah permintaan premium dia. Okey, ha uh, cikgu Amira. Okey, so kita pergi soalan yang seterusnya. Um Cikgu Adha bin Mat Yassin daripada Eski Tasik Apung Kedah yeah. Um, kalau kita design sesuatu brosur, a uh, brosur atau buku program apa beza antara Canva dengan Publisher dan adakah Canva ini lebih senang daripada Publisher okey baik eh okey di Publisher pun sebenarnya boleh juga sebab Publisher okey kita tengoklah macam Canva ni dia adalah konsep dia ialah uh, aplikasi untuk design secara cloud based maksudnya kita kena ada internet untuk guna tapi kalau contohnya kalau kita lebih selesa pakai uh, publisher misalnya, okay, publisher ni pula dia version dia ialah offline. Maksudnya kita kena install app tu dalam komputer dan design. Okay, bagi saya kedua-duanya ada pro apa keistimewaan dan kekurangan masing-masing lah. Okay, keistimewaan dia dua-dua memang boleh design tapi saya nampak kalau dari segi idea design dalam Canva ni dia sangat banyak. Uh, kita boleh pilih uh, dengan mudah dan cepat berbanding dengan uh, publisher. Sebab publisher ni kadang-kadang kita nak cari template ada, sedia ada. Tapi template dia tak begitu, bagi macam Tak begitu fresh sangat. Maksudnya template yang ada tu template-template yang agak lama. So kalau cikgu-cikgu nak gunakan template yang baru, yang fresh, kita boleh gunakan Canva dengan lebih mudah lah. Ha, uh, macam tu. Hmm. Okey okey. So kalau kalau daripada penerangan cikgu Rizwan ni saya faham di mana kalau guna Canva kita lebih mudah dapat idea berbanding dengan publisher yang kosong kita baru nak buat kan. Ya yeah, betul betul. Ha macam tu. So okay, kalau macam then, uh, orang yang yang pro maksudnya orang yang lebih maksudnya memang dia dah biasa dengan design cari gambar sendiri tak ada masalah guna publisher boleh je. Ha cuma kalau macam yang memang beginner ha, sangat sesuai kita gunakan Canva ni. Berbanding dengan yang, kalau intermediate dengan Yang uh, memang betul-betul mahir, memang Dia boleh gunalah aplikasi yang dia rasa senang kan uh, macam tu, okey, silakan ah, monitor Dan, kata mungkin boleh kanvan ni untuk kita Dalam PKP ni kan, mungkin cikgu-cikgu Guru uh, media dan perusahaan KM ni Boleh guna, boleh kenalkan kepada pelajar hmm. Untuk pelajar buat design yang menarik Daripada pembacaan dia ke apa kan Ya betul Ha, itu satu cadangan yang menarik lah daripada moderator. Jadi kita boleh uh, galakkan murid juga buat. Ha, uh, jadi kita, tapi kita kena bagi basic lah. Ajar sikit macam mana macam mana. Tapi saya yakin lah pengalaman saya uh, memperkenalkan uh, apa berkaitan dengan aplikasi-aplikasi kepada murid sekolah rendah sebab saya mengajar sekolah rendah. Kita terang sekali saja yang lain semua dia explore sendiri sebab murid-murid sekarang ni kita tak boleh elakkan daripada dia orang punya generasi yang memang minat pada IT ni jadi kalau kita ajar sikit dia, dia orang boleh buat jadi saya rasa kalau cikgu-cikgu nak minta murid buat sangat-sangat digalakkan lah untuk uh, membolehkan murid kita pun belajar juga untuk gunakan aplikasi ni Okay saya rasa sebab tengok jam pun dah pun jam 3.30 sebab kita okay. ada sesi yang seterusnya uh, Cikgu Rizwan ada mungkin kata-kata yang terakhir Sebelum kita tamatkan sesi dan Pergi ke sesi yang seterusnya Okay baik uh, Terima kasih uh, diucapkan Pada Puan Moderator. Okay baik bagi Yang guru-guru uh, di luar sana Yang nak mendapatkan Nota penghasilan poster Menggunakan Canva untuk sesi hari ini sebenarnya saya dah Sediakan. Okay cikgu-cikgu boleh tengok Di pautan yang saya telah uh, Paparkan di skrin sekarang Okay sama ada cikgu-cikgu boleh Download daripada AnyFlip. Okay boleh Scan QR tu Ataupun dalam bentuk PDF yang saya dah upload ke dalam Google Drive Jadi cikgu-cikgu download lah daripada sana Dan semoga aa, nota tu boleh membantu cikgu untuk menghasilkan poster aa, Dan memang nota tu untuk penghasilan poster lah Untuk aa, penghasilan bahan-bahan lain tu cikgu explore sendirilah. lah Sebab yang ni sahaja yang sempat saya sediakan Dan jika kalau aa, cikgu ada pertanyaan lanjut Yang mungkin tak saya dapat jawab dalam sesi aa, webinar ni Okey cikgu-cikgu boleh hubungi saya Meng, uh, uh, mengikut ni lah uh, Melalui email Ataupun melalui Facebook saya Yang saya uh, yang tertera di paparan sekarang uh, Ataupun melalui Telegram uh, Jadi saya InsyaAllah saya akan cuba bantu Yang mana boleh uh, Yang terdaya di pihak saya lah uh, Dan saya minta maaf juga Sekiranya terdapat kekurangan Dalam penyampaian saya pada sesi petang ini Dan diharapkan perkongsian pada petang ini Memberi manfaat kepada rakan-rakan guru Yang di luar sana Terima kasih diucapkan kepada ke, kepada semua kerana sudi mengikuti sesi webinar dan mendengar celoteh saya pada petang ni lah. Ha. Okay, itu saja ha, Cikgu Amirah. Saya serahkan kembali kepada moderator. Okay, terima kasih Cikgu Rizwan di atas puansian yang menarik. Uh, selain daripada nak bertanyakan soalan di sini dan juga Cik Cikgu mungkin boleh continue untuk tanyakan soalan di YouTube SSTP uh, Kedah. So untuk sesi yang seterusnya saya kembali kepada Cikgu Amir lebih dahulu.